Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita ketemu kembali ya. So adakah Shopee memerlukan niche? Adakah kedai Shopee anda memerlukan niche? So ini adalah soalan yang ditujukan kepada saya oleh salah seorang subscriber, di mana beliau telah menonton video saya dahulu, di mana saya mengatakan pada tahun 2022 ini saya seorang seller Shopee, anda tidak memerlukan niche. Okey. Apa tu niche? Okey. Secara ringkas ya, niche adalah satu orang kata kategori yang spesifik yang anda jual di kedai Shopee anda. Sebagai contoh anda menjual baju. Niche anda adalah baju kurung. So anda menjual produk-produk yang berkaitan dengan baju kurung saja. So kebanyakan selain pada itu juga, contoh anda menjual produk-produk deco, home and living, di mana anda menjual produk-produk seperti rak di dapur. Anda spesifik pada produk-produk rak di dapur saja. So anda tidak bercampur adukkan niche-niche yang lain, seperti anda menjual produk dapur, anda juga menjual baju kurung, anda juga menjual orang kata obat nyamuk, tidak boleh. Itu sebagai niche. So niche ni secara amnya adalah bagus untuk seseorang atau sebuah seller kerana dia memberikan branding untuk anda yang menjual spesifik barangan, dan juga mudah untuk customer mengenal pasti anda. Oh, kedai seller Shopee ini memang dia hanya menjual produk-produk home and living. So orang yang ingin mencari tentang produk deco terus pergi ke sana sebab dia tahu branding dia sudah ada, di mana orang ini hanya menjual produk-produk home and deco saja. So itu salah satu daripada kebaikan niche dan kebanyakan semua seller-seller suka atau menggalakkan, termasuk saya sekali, menggalakkan anda kalau jika menjual sesuatu produk itu biarlah berunsur pada niche. Okey. Tetapi pada tahun 2021 kita dapati apabila kita menjalankan kedai Shopee Maniac, niche tidak memainkan peranan yang penting di dalam platform Shopee. Okey. Dan pada pendapat saya, based pada data yang kita kumpulkan dari masa-masa pada tahun 2021, lagi banyak produk, lagi banyak potensi untuk produk anda dijual, dan juga boleh menarik lebih banyak trafik. Okey, itu yang kami dapati pada kedai di Shopee, di platform Shopee. Okey, berbanding di website Ini saya cerita kemudian lah. Okey, so kenapa Hanif? Kenapa ini berlaku? So saya terangkan dahulu dalam video terdahulu kenapa sebagai seorang seller Shopee anda tidak memerlukan niche. Tugas anda masukkan produk seberapa banyak yang mungkin supaya anda dapat jualan yang lebih tinggi dan juga trafik lebih tinggi. Dalam soal ini, branding adalah terletak nombor 2. Yang penting adalah produk anda. Okey, kenapa ini berlaku? Okey, sebelum tu anda kena memahami algoritma Shopee. Okey, algoritma Shopee ni kerja utama dia adalah mencari kata kunci. Okey, di mana jika seseorang buyer itu mencari kata kunci seperti obat semut, so secara automatik algoritma Shopee akan mencari judul di setiap produk yang mempunyai keyword atau kata kunci obat semut, dan dia akan pushkan produk itu di hadapan buyer tersebut. Itu tugas utama Shopee algoritma, iaitu mencari kata kunci. Dia tidak mencari kedai-kedai ini, tidak. Dia mencari kata kunci saja, itu kerja dia. Dan juga sekerja sampingan dia untuk seperti, kan jika anda lihat di bawah kedai Shopee itu ada similar produk, you also may like. So artinya dia pun mencari apakah carian oleh anda sebelum ini, ditunjukkan di kawasan you may also like, atau juga produk yang sama dengan produk anda cari, similar produk based on kategori. Itu salah satu tugas-tugas sampingan dia lah. Okey. Tetapi yang paling penting, dia mencari kata kunci yang dicari oleh buyer. Oleh itu, sebagai seorang seller di Shopee, perkara paling penting yang telah saya bercakap beratus kali adalah namanya product listing. Di mana product listing kamu yang paling utama adalah tajuk kamu haruslah mempunyai kata kunci yang dicari oleh buyer anda. Sebagai contoh, mencari, biasa orang type mencari obat semut pembunuh, racun obat semut. Ada semua kata kunci yang perlu anda analisis
dan dapatkan data carian untuk membuat tajuk di kedai atau produk Shopee anda. Itu anda kena buat. Pastikan tajuk anda itu mempunyai kata carian oleh Google, oleh Shopee algoritma. Dan mana cara kata kunci itu? Di mana saya telah tunjukkan dengan jelas 7 cara untuk mencari kata kunci di e-book Shopee untuk saya lah. Anda boleh dapatkan di sana dan anda boleh pergi juga ke video-video dahulu untuk mendapatkan maklumat tentang macam mana mencari kata kunci mengikut algoritma Shopee. Okey, itu tugas dia. Kata kunci. Lain pada itu tak ada. Dia tak ada buat kerja lain. Itu saja kerja dia. Dia pastikan untuk membantu buyer dalam platform Shopee sahaja. Manakala pula jika anda punya blog, anda harus blog atau YouTube ke apa, anda harus mempunyai niche. Itu beza dia. Di mana untuk Google, saya contoh Google Google ke Bing ke tak apa, Google lah kata, Google SEO, tujuan dia untuk memudahkan pencari maklumat, mendapatkan maklumat di kata kunci mereka. So artinya di Google sendiri terdapat lebih kurang 4 bilion blog. Berbilion blog, faham penduduk dunia ada 7 bilion. 4 bilion adalah blog yang ada di Google. So artinya Google melihat, untuk anda mencari obat semut, dia akan melihat manakah produk-produk atau blog-blog yang spesifik bercerita tentang obat semut. Sebab itu datangnya istilah-istilah seperti internal link, external link, backlink. Di mana aku tengok orang ni istilah internal link dia banyak pergi ke tentang obat semut. External link dia memang berkisar tentang obat semut, dan juga backlink ni daripada sumber-sumber yang authorized memberikan kekuatan pada blog ini untuk dipushkan ke hadapan. Itu, dan blog itu memang bercerita tentang spesifik tentang obat semut dan dia akan dibawa lonjak ke hadapan. Blog memerlukan niche. Tanpa niche, anda sukar hendak maju ke depan. Itu yang paling penting. Di mana untuk blogging, Google SEO dia, algoritma dia adalah lebih detail, lebih bagus, lebih bijak daripada algoritma Shopee. Dia tak ada lawan lah. So, di mana Google bukan untuk menjual. Google memberikan maklumat yang tepat kepada pencari. Dia kan menjual. Oleh itu, dia memerlukan lebih spesifik data untuk memberikan maklumat kepada buyer. Jika anda cari obat semut tapi data dia tak kasi ada obat lipas, tak boleh lah. So artinya Google tidak mempunyai reliability sebagai, orang kata, sebagai enjin pencarian. So dia harus improve dan dia memerlukan menggalakkan, memang wajibkan sebenarnya, diwajibkan sebenarnya semua blogger-bloggers membuat website berdasarkan niche. Authority, trust mesti ada. Engagement mesti ada. Itu yang Google suka. Itulah perbezaan di antara Shopee dan Google. Dan kenapa saya beritahu kedai Shopee tidak memerlukan niche. Tidak perlu. Kerana Google algoritma Shopee bukan hebat sangat. Dia tak sehebat seperti Google SEO. So no problem. So masukkan produk sebanyak yang mungkin. Untuk tahun 2022 ni, jika anda ingin berjaya, dapatkan sales yang lebih tinggi, lupakan tentang niche. Terutama jika anda seorang dropshipping, lupa tentang niche, masuk produk sebanyak yang mungkin, dan kemudian dari produk tersebut buat analisis yang mana produk winning, cari produk winning, kemudian buat marketing yang baik, kemudian cuba advancekan produk keluar pada platform Shopee untuk penjualan. Itu yang paling penting. Kita nak sales, kita bukan nak menyendapkan hati pengguna, mencari maklumat. Kita bukan nak nasi maklumat, kita nak produk kita dijual. Itu yang paling penting. So artinya jangan fikir tentang ni cakap seorang Shopee. Kecuali seperti saya katakan dahulu dalam video saya terdahulu, anda adalah founder, okey. Anda menjual produk-produk kecantikan, yes, anda tak boleh jual semua produk dropshipping. Anda akan fokus pada produk kecantikan anda, dan jika itu anda perlu mengikut niche yang anda perlukanlah. Jika anda seorang produk anda sendiri, faham? Itu lain. Okeylah. Assalamualaikum sejahtera. Saya telah menerangkan dengan jelas pada subscriber saya ini kenapa kedai Shopee tidak memerlukan niche. Memang pada tahun 2022 ni saya berikan idea-idea yang agak terkejut, seperti tak yang niche, tak yang new. Orang pun tengok, wah, betul ke?
tapi based on data. Saya bercerita bukan pada saya punya pandangan, tapi based on data yang kita kumpul selama 1 tahun, kita dapati kedai Shopee tidak memerlukan niche. Okey. Okeylah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jangan lupa subscribe channel saya untuk dapatkan tips-tips tentang blogging, Facebook Ads dan juga Shopee. Alright.